TV KPM. Didik TV KPM. Alamak, kejap lagi Kak Rina ajak keluar ni. Nak pakai baju mana ya? Yang ni ke? Yang ini. Hai cikgu, dah siap ke? Dah. Alamak. Kak Rina tunggulah kejap. Kak Rina tolong saya apa? Boleh? Ada apa? Saya nak pakai baju ni ke baju ni? Dua baju ni ya. Dua-dua satu, pun cantik ni. Tapi kalau cikgu pakai ni untuk keluangan saya boleh? Boleh ke? Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Hari ini bersama saya dalam Didik TV KPM. Dan pastinya hari ini kita nak kongsikan satu tajuk yang sangat istimewa khusus untuk murid-murid yang berada pada tahun 4, di mana hari ini fokusnya terhadap bahasa isyarat komunikasi. Jadi untuk itu mari kita berkenalan bersama dengan guru penyampai kita pada hari ini. Ini dia tak lain tak bukan, kita bersama dengan Cikgu Amira Huda Muhammad Amir dari Sekolah Kebangsaan Pendidikan Khas Taiping, Taiping Perak. Apa khabar Cikgu? Khabar baik. Terima kasih Kak Rina. Terima kasih Cikgu kerana bersama kami hari ini untuk kita kongsikan satu lagi topik menarik untuk murid-murid kita. Ya, dan hari ini murid-murid, sebenarnya di studio ni bukan Kak Rina dan Cikgu sahaja berdua, tetapi kita juga turut ditemani Cikgu Fatimatul Zahra Osman dari Sekolah Kebangsaan Putrajaya Presin 18-1 Wilayah Persekutuan Putrajaya. Jadi Cikgu, saya rasa murid-murid pun dah tak sabar nak mengikuti kelas kita pada hari ini. Betul. Nak tahu juga topiknya, apa kaitan topik kita dengan gimmick yang kita lakukan sebentar tadi cikgu? Okey. Okey murid-murid semua, hari ini kita akan belajar tajuk pakaian. Ha, okey. Jadi kita mesti tahu mahu pakai apa kalau keluar jalan-jalan, pergi sekolah, pergi kerja, ha, mesti pakai baju yang betul, Kak yang Rina. Sesuai. Yang sesuai. Ya, okey, baiklah. Dan sebelum kita nak mulakan pembelajaran, mungkin cikgu boleh terangkan apa agaknya standard pembelajaran yang bakal dicapai oleh murid-murid selepas kelas kita ini. Hari ini kita akan belajar tajuk pakaian. Standard pembelajaran hari ini adalah mengecam, mengenal pasti dan mengisyaratkan perkataan dengan betul. Objektif pembelajaran pada hari ini pula adalah semua murid-murid dapat mengisyaratkan 5 perkataan dengan betul dan memadankan gambar, isyarat dan perkataan dengan betul. Ha, itu Kak Rina. Okey, baiklah. Nampaknya jelas tentang standard pembelajaran yang bakal murid-murid perolehi selepas kelas ini nanti. Baik cikgu, yang pertamanya mungkin kita boleh mulakan dengan cikgu menerangkan definisi kepentingan pakaian secara ringkas. Silakan. Okey, pakaian. Pakaian adalah apa-apa yang menutup tubuh badan kita, Kak Rina. Okay. Ha, hari ini Kak Rina pakai apa untuk tutup tubuh badan Kak Rina? Hari ini Kak Rina pakai blouse dan juga skirt. Ha, atas kepala? Pakai selendang. Pakai selendang, ha, betul. Okey, itu adalah definisi pakaian. Dan kenapa kita mesti pakai pakaian? Ha, kenapa? Kenapa Kak Rina?
Sebab pakaian ni penting untuk kita mencerminkan dengan sesuatu majlis yang sebenarnya. Okay. Kalau nak ke sekolah, ada pakaian dia. Yeah, betul. Kalau kita nak pergi majlis kenduri kahwin, ada pakaian yang sesuai. Betul. Jadi, kita mesti pakai pakaian yang betul untuk kita nampak cantik, nampak kemas, nampak bergaya. Itu dia Kak Rina, kepentingan dan definisi pakaian yang kita akan belajar lagi hari ini. Tapi kan cikgu, pastinya hari ini juga bila menyentuh tentang topik pakaian ini, kita ada macam-macam aktiviti kan cikgu? Betul. Murid-murid di rumah sama-sama buat aktiviti ya. Okey, bila cerita tentang aktiviti ini, kalau di sebelah saya ini ada carta ganjaran. Wah, pasti lepas ni kalau murid-murid dapat jawab soalan, dapatlah ganjarannya cikgu. Betul. Siapa yang pandai, yang betul, kita bagi bintang dekat baju tu. Okey, baiklah. Cikgu, kalau kita nak mulakan aktiviti, apa kata kita ajak murid-murid sekarang ni untuk buat senaman jari dulu cikgu? Okey, boleh. Murid-murid semua, jom kita buat senaman jari. Okey, mula. Okey, sedia Kak Rina? Sedia, cikgu. Okey, kita mula. Satu, dua, tiga. Sama-sama tau. Okey. Jambatan goyang-goyang, jambatan goyang-goyang, ku takut tenggelam, ku takut tenggelam. Lalu aku sidaikan, lalu aku sidaikan, ku pakai semula. Ku pakai semula. Cantik tak Kak Rina? Cantik. Okey, itu senaman jari kita hari ini. Baiklah murid-murid, kita dah buat senaman jari. Pastinya murid-murid tak sabar kan nak tahu apa aktiviti kita untuk topik pakaian pada hari ini. Tapi kita break sekejap dulu boleh cikgu? Okey, boleh. Jadi murid-murid bersedia tahu selepas ini kita akan lakukan pelbagai aktiviti dengan topik pakaian, semuanya di Didik TV KPN. Baiklah murid-murid, kembali lagi dalam Didik TV KPM. Pastinya ketika ini kita memberi fokus kepada murid-murid tahun 4 untuk mata pelajaran Bahasa Isyarat Komunikasi. Topik hari ini berkenaan pakaian bersama dengan Cikgu Amira. Cikgu, kat depan ni ada macam-macam gambar pakaian. Apa aktiviti yang kita nak lakukan ni? Okey, hari ini kita akan buat aktiviti memadankan gambar dan isyarat, Kak Rina. Okey. Di depan ni ada berapa gambar? Ada, ada lima berapa gambar, cikgu. Betul, ada lima gambar. Jadi hari ni kita akan belajar isyarat untuk lima gambar yang ada di depan ni. Boleh. Okey, boleh kita mulakan, Kak Rina? Kita nak mula sekarang murid-murid. Jom. Okay. Murid-murid semua mesti sedia. Kita tengok satu-satu apa isyarat pakaian ini. Okey. Okey. Nombor satu. Okay. Kita ambil dari Kak Rina. Dari sini cikgu. Pakaian apa tu ya, Kak Rina? Ini sebenarnya pakaian untuk solat cikgu. Telekung. Nama dia telekung. Isyaratnya telekung. Telekung. Ti telekung. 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 Eh, boleh. Pandai betul Kak Rina. Okey, nombor dua. Tengok nombor dua. Nombor dua apa ya? Apa ya? Kalau tengok anak panahnya. Pakai kat kepala. Apa tu? Selendang. Selendang. Okey, isyarat untuk selendang. Selendang. Dia atas ke bawah kan? Selendang. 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 Okey, selendang. Selendang. Selendang ni biasa Kak Rina, lelaki ke perempuan pakai?
sudah tentu perempuan, cikgu. Perempuan, perempuan sahaja. Lelaki jangan pakai selendang tau. Jangan pakai macam ni, macam ni. Okey? Okey, sekarang kita tengok lagi. Nombor tiga. Gambar nombor tiga. Apa ya? Apa tu Kak Rina? Blouse. Murid-murid. Apa tu? Mandai Kak Rina. Blouse. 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 Okey, sekarang kita buat sama-sama isyarat. B. B. Letak dekat atas bahu sampai ke bawah. Blouse. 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 Ha, betul. Kalau selendang tadi sebelah aje kan cikgu? Selendang sebelah aje. Selendang. Ha, selendang. Blouse. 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 Ha, betul. Okey. Okay. Faham cikgu seterusnya? Satu, dua, tiga. Boleh Kak Rina? Boleh. Murid-murid semua boleh? Okey. Sudah tiga gambar kita belajar. Sekarang nombor empat. Ha, nombor empat. Okey, nombor empat. Gambar apa? Gambar apa tu? Itu gambar pakaian ayah saya ke pejabat. Betul. Blazer, apa ni? Cikgu. Blazer. Betul. Blazer. Blazer. Okay. Blazer macam mana? Kita pakai blazer macam mana? Macam ni ke? Karina? Tak, cikgu. Salah kan? Okey, blazer. Macam ni, tarik ke depan. Blazer. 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 Okey, betul lah Kak Rina. Blazer. Okey, okay, lagi. Yang terakhir, nombor lima. Okey, nombor lima. Ni, siapa yang pakai ni ya? Murid-murid ada pakai di sekolah? Ada. Saya rasa ada cikgu. Cikgu pun ada tengok murid-murid pakai ni. Apa namanya? Namanya apa? Tali leher. Betul. Tali leher. Isyaratnya tak di dada, tarik atas. Macam pakai. Ya, betul. Tali leher. Tali leher. Tali leher. Tali leher. Tali leher mesti pakai di sekolah, kan? Murid-murid mesti tahu. Tahu semua ni. Tali leher. Okey. Sekarang Kak Rina. Okey. Sekarang murid-murid dan Kak Rina sudah tahu, kan? Isyarat untuk semua gambar-gambar ni. Okey. Jadi cikgu mahu uji. Uji sikit saja. Okey. Kita uji, kita tengok. Ni tadi saya yang buat isyarat. Sekarang ni cikgu tengok. Kak Rina boleh tengok. Murid-murid dan Kak Rina boleh tengok gambar isyarat dan padankan gambar dan isyarat ini. Okey. Kita cuba ya murid-murid. Kita cuba, sedia. Ya. Okey. Kak Rina ambil satu. Kak Rina nak yang mana? Saya ambil yang paling hujung, cikgu. Paling hujung, okey. Tengok dulu. Tengok betul-betul. Apa isyarat tu ya? Apa isyarat tu ya, Kak Rina? Tangan ke kanan, dari atas bahu, turun ke bawah pinggang. Saya rasa saya tahulah, cikgu. Apa ya? Murid-murid cari. Ingat semula. Kita belajar apa tadi kan? Ada gambar. Okey Kak Rina, apa tu? Kalau tak salah saya, apa yang cikgu ajar tadi, ini selendang. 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 Betul. Pandai. Okay. Mana gambar selendang Kak Rina? Gambar selendang. Ni cikgu. Ya betul. Murid-murid cari juga. Cari betul-betul tak? Ini gambar selendang. Dan isyaratnya selendang. Okey. Selendang. Betul Kak Rina. Kak Rina letak dekat situ. Baik cikgu. Selendang. Okey, yang kedua, kita uji lagi. Kita tengok betul ke tak. Sedia murid-murid. Nanti kalau betul, kita bagi bintang. Nanti dulu kita main dulu. Okey, kita ada empat lagi isyarat. Okey, empat lagi. Okey. Saya pilih lagi cikgu. Boleh, pilih dulu. Okey, saya pilih yang lelaki pula lah. Okey, ambil satu. Okey. Kita lihat lelaki isyarat yang cikgu sediakan ni. Murid-murid dapat tangkap tak? Apa agaknya isyarat? Murid-murid, tengok betul-betul. Apa isyarat tu ya? Mana yang lebih kurang sama dengan gambar kat sini kan? Mana? Ini cikgu ajar awal-awal tadi kalau murid-murid ingat ya.
ingat semula yang mana. Okey. Ini yang cikgu. Telekung. Isyaratnya di dua-dua tangan telekung. Ha, telekung ni untuk apa? Untuk solat cikgu. Untuk solat. Pakai ibadah. Ha, solat dan untuk orang perempuan kan. Ha, lelaki tak perlu pakai telekung. Betul. Okay, ini untuk perempuan. Untuk perempuan. Okey. Lagi. Hari ni boleh kita main lagi? Boleh cikgu, tak sabar okay. Saya murid, nak jawab murid. Jom sama-sama kita main lagi, okey? Kita cari mana yang betul. Ha, okey. Satu, dua, tiga Kak Rina. Saya ambil pula lah boleh? Boleh cikgu. Ambil. Okey, cikgu ambil satu. Okay. Ha, ni. Ada gambar, isyaratnya dua-dua tangan. Tadi satu tangan saja. Betul. Okey, dua-dua tangan dari atas ke bawah. Huruf B dari atas ke bawah. Apa tu Kak Rina? Jawapan dia murid-murid. Apa tu? Blouse cikgu. Ha, betul. Blouse. Ya, betul. Okey, semua dah tahu blouse. Mana blouse? Yang berwarna kuning ni blouse cikgu. Ya, bagus. Warna kuning adalah blouse. Blouse. Isyarat blouse ni B ke bawah. Ya, dari bahu ke bawah. Okey. Okey. Kita dah buat tiga isyarat Karina. Ya. Yeah. Sekarang ni ada dua lagi. Yeah. Dua lagi isyarat. Okey, Karina ambil satu, saya ambil satu. Boleh? Boleh cikgu. Okey. Karina pilih satu. Saya pilih adik comel memakai baju biru. Okey. Okey Karina. Kak Rina padankan yang mana? Okey. Murid-murid tengok gambar ni. Okey. Tangannya di tengah-tengah dada, cikgu. Ha, dua-dua tangan. Dan kemudian anak panah ni menunjukkan ke atas. Ke atas. Ke atas. Ha. Jadi, jawapannya cikgu, tali leher. Betul. Tali leher. Ha. Ini dia. Pandainya Kak Rina ni tali leher. Tali leher dalam gambar warna apa ni Kak Rina? Warna apa? Warna hitam cikgu. Warna hitam. Hitam. Okey, hitam. Okey, betul. Satu lagi. Yeah. Ada dengan cikgu. Okey, satu lagi. Isyarat apa ya? Ha. Dari atas ke depan. Dari atas ke depan. Apa ya? Ini pakaian yang saya cakap ayah pergi kerja. Oh, ayah pergi kerja. Jawapan dia cikgu. Okey, saya nampak dah. Ada blazer. Blazer. Ha, betul. Blazer biasanya untuk orang pergi kerja. Ha, okey. Dekat sini pun kita ada blazer. Ha, ada blazer kan cikgu? Ada blazer. Okey. Kak Rina yeah. Tahu dah semua isyarat, kan? Dah tahu kan? Tahu, cikgu. Lima-lima ni semua sudah kita belajar. Okey. Jadi, sekarang cikgu mahu tanya. Okey. Kalau kita pakai blouse, kan? Blouse pergi kerja. Betul ke salah? Blouse pergi kerja. Betul ke salah? Salah cikgu. Salah cikgu. Okey. Cikgu di sekolah pakai baju kurung. Betul. Kan? Pakai baju macam Kak Rina. Pakai kan? blazer pergi kerja. Pakai tali leher. Okey, betul. Okey. Kalau murid-murid mahu tidur, boleh ke pakai telekung, Kak Rina? Tak boleh, cikgu. Tak boleh. Telekung untuk solat. Telekung untuk solat, betul. Ha, Kak Rina dan murid-murid mesti ingat lagi kan, cikgu cakap telekung untuk solat. Okey, Kak Rina. Ya, cikgu. Cara ni
Semua dah tahu murid-murid sudah pandai isyarat. Ya. Ha, jadi kita akan buat apa lagi? Okey, selepas ni pastinya cikgu nak beri kita lebih banyak aktiviti. Ya, tapi betul. Sebelum tu cikgu memandangkan Kak Rina dan murid-murid dapat jawab tadi. Ha, ada ganjaran tak? Okey. Kak Rina, cikgu bagi 2 bintang. 2 bintang. Okey, mula-mula kita bagi 2 bintang. Kak Rina boleh ambil? Okey, okay. Saya ambil bintang ambil pertama. Kak Rina hias baju. Wah. Kak Rina tu. Hias kita baju Kak hias Rina baju. Cantik. Ha. Okey. Okay. Ada lagi, nanti tunggu. Kalau betul, dapat lagi. Kena usaha lagi, cikgu. Betul. Tapi cikgu, boleh cikgu buat kesimpulan ringkas untuk aktiviti ni? Okey, aktiviti ni murid-murid mesti tahu untuk padankan. Mana pakaian dan isyarat yang betul. Okey, okay, pastikan tak tertukar. Blouse dan selendang. Kan ada isyarat yang lebih kurang sama kan? Betul, Kak Rina. Cikgu. Okey. Jadi pastikan murid-murid boleh tahu isyarat setiap pakaian yang kita akan pakai setiap hari ini. Okey. Baik cikgu, murid-murid pun dah fahamkan antara pakaian dan juga isyaratnya. Dan kita harapkan agar murid-murid boleh amalkan atau praktis bersama dengan keluarga. Kita nak berehat sekali lagi. Jangan ke mana-mana. Lepas ni ada banyak lagi aktiviti menarik untuk topik pakaian ini dalam Didik TV KPM. KPM. Baik, kita kembali lagi dalam Didik TV KPM. Pastinya khusus untuk murid-murid dalam slot pendidikan khas Bahasa Isyarat Komunikasi. Dan topik yang dipilih pada hari ini berkenaan dengan pakaian. Baik, Cikgu Amira, kita nak tahu apa aktiviti kita yang seterusnya. Okey, aktiviti yang akan kita buat sama-sama dengan murid dan Kak Rina adalah memadankan gambar isyarat dan perkataan. Okay. Tadi kita isyarat saja Kak Rina. Betul. Okey, sekarang kita mau eja. Tengok isyarat dan eja. Okay. Betul ke salah kan? Kita tengok ejaan. Okey, jadi sekarang Kak Rina tengok di sebelah saya. Ada apa ni Kak Rina? Kalau kita tengok kat sini ada kad yang berbeza-beza warnanya cikgu. Betul. Okey, ada berapa? Kita ada 5. Betul. Masih 5 perkataan. Okey. Jadi sekarang Kak Rina, saya akan ambil dulu satu dan tengok warna ada isyarat apa. Okey. Saya rasa nak pilih warna sama dengan pakaian saya. Warna biru. Warna biru. Okey. Okey. Ini isyarat apa, murid-murid? Tengok betul-betul. Ingat semula. Cikgu sudah ajar tadi. Ini isyarat apa, ya? Ini isyarat, blazer. Blazer. Betul. Blazer. Okey. Kita eja sama-sama blazer. Blazer. Okey, Kak Rina, eja blazer. B B L L A A Z Z E E R R. Blazer. Blazer. Saya cari mana perkataan yang betul. Ini dia blazer. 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 B B L A Z E R.
Wah, blazer. Karina dah eja laju dari cikgu. Oh, pandailah Karina ni. Cikgu yang ajar. Okey. Okay. Ni blazer. Blazer. Ingat lagi tak baju blazer tu kita pakai masa bila? Masa pergi kerja. Ha, betul. Okey, Karina. Murid-murid kita ni mesti ulang-ulang selalu. Setuju, macam cikgu. Mana isyarat dan perkataan dan gambar. Yang mana, yang mana mesti tanya selalu. Nanti murid-murid akan lupa. Jadi kita tanya, tanya, tanya. Tapi cikgu tahu, murid-murid hari ni semua pandai. Okey. Jadi cikgu, jadi Kak Rina dan murid-murid, pilih, pilih satu warna apa yang Kak Rina mahu. Okey, Kak Rina suka warna kuning. Jadi Kak Rina pilih warna kuning, cikgu. Ya, betul. Dan ini isyaratnya. Apa ya? Dari itu? Kepala ke bawah dagu. Huruf T. Huruf T. Yang terlekung, mana? Cikgu. Betul. Terlekung. Terlekung. Okey, kita eja dulu. Eja dulu, terlekung. Boleh? Okey. T, T, E, E, L, L, E, E, K, K, U, U, N, N, G, G. Telekung. Telekung. Okey. Karina. Telekung. Saya tunjuklah Karina. Mana perkataan telekung? Ni ke? Ni, ni, ni. Yang paling bawah, cikgu. Betul. Telekung. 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 Murid-murid mesti tahu eja telekung. Okey, kita eja semula, Karina. Boleh, cikgu. T, T, E, E, L, E, K, K, U, N, G. Telekung. Telekung. Telekung dari kepala sampai bawah. Kan, Karina? Labuh sampai bawah. Okey? Biar tutup semua. Okey, sekarang ni. Ya. Cikgu pula pilih. Boleh, cikgu. Murid-murid, jom sama-sama tengok warna apa lagi ada. Cikgu ambil warna pink lah. Boleh, cikgu. Okey, warna pink. Okey, kita terbalikkan. Wah, isyarat apa ni? Macam ni. Ini isyarat. Syarat tali leher, cikgu. Wow, tali leher, betul. Tali leher. Okey, tali leher ada dua perkataan, Kak Rina. Betul, cikgu. Tapi isyarat satu sahaja. Ini sahaja isyaratnya. Tali leher. Sekarang kita eja perkataan sama-sama. Okey. Tali. T A L I tali. Jarak, Karina. Jarak. Okey. L E H E R. Tali leher. Tali leher. Okey. Tali leher. Mana perkataannya, Karina, ya? Kalau tak salah saya, cikgu, yang berada di tengah-tengah tu. Yang tali ini. Leher, betul. Tali leher. Tadi cikgu ada cakap tali leher ada dua perkataan. Tali leher. Tali leher. Okey, tali leher. Semula, Kak Rina. Okey. T, T A L I cara L, L E H E R. Tali leher. Leher. Ya, betul. Tali leher. Okey. Murid-murid semua pergi sekolah. Pastikan pakai tali leher. Barulah handsome, cantik, bergaya. Okey? Ya, cikgu. Okey, sekarang ada berapa lagi tinggal, Kak Rina? Ada lagi dua, cikgu. Ada lagi dua warna. Okey, sekarang Kak Rina pilih pula. Saya pilih warna hijau. Okey, murid-murid tengok warna hijau. Ada isyarat apa ya? Tangan di atas bahu, kemudian ke bawah pinggang.
Ini betul. Isyarat selendang kan cikgu? Betul. Selendang. Selendang. Mana perkataan selendang Kak Rina? Paling bawah cikgu. Okey, betul. Selendang. Mari kita eja sama-sama. Selendang. S E L E N D A N G. Selendang. Selendang. Okey, murid-murid mesti tahu eja. Eja selendang. Okey, Kak Rina? Baik. Okey, tinggal satu lagi, murid-murid. Warna yang ada. Warna ungu. Warna ungu, apa Karina pula isyaratnya? Itu isyarat apa ya, Kak Rina? Isyarat kedua-dua tangan di badan, kemudian ke bawah. Huruf B. B? Saya tahu cikgu. Apa tu? Blouse. Blouse, murid-murid. Blouse. Blouse. Betul. Blouse. Blouse. Ada satu lagi. Okey, blouse. Kita eja sama-sama. Okey, B, L, A, U, S. Blouse. Blouse. Okey, sekarang murid-murid semua dah tahu kan? Isyarat dan perkataan. Kita ada perkataan perkataan selendang, blazer, blouse. Okey, Kak Rina. Saya rasa kan murid-murid dan Kak Rina mesti mahu tambah lagi bintang dekat baju kan? Setuju cikgu, tak sabar ni. Jadi sekarang saya nak uji Kak Rina dan murid-murid di rumah ejaan. Okey, eja. Kita eja sama-sama. Okey. Kak Rina. Ya, saya. Kak Rina tolong ejakan perkataan ni. Apa ni? Blazer. Pandai. Blazer. Betul. Ejaannya B L A Z E R. Wah. Blazer. Betul tak cikgu? Pandainya Kak Rina. Eja blazer. Pandailah Kak Rina. Okey. Betul. Murid-murid mesti tahu eja. B L A Z E R. Blazer. Okay. Sekarang saya uji lagi boleh ke Kak Rina? Boleh cikgu. Sebab tak dapat bintang. Murid-murid semua mesti tahu. Okey. Okey, lagi perkataan ni. Telekung. Telekung. Ejaan telekung. Eja. T E L E K U N G. Telekung. Telekung. Sikit je Kak Rina. K macam ni. K. Okey. U. K. U. You. You. You macam ni. You. Okay. Okey. Betul. Betul dah tu. Kak Rina tahu dah eja. Murid-murid pun mesti tahu. Telekung. Okey. Sama-sama Kak Rina. T-E-L-E-K-U-N-G. Telekung. Telekung. Okey. Baguslah Kak Rina. Ni adalah perkataan yang banyak huruf, panjang. Untuk murid-murid pendengaran agak sukar Kak Rina untuk eja panjang-panjang-panjang. Kan? Mungkin kan murid-murid biasa, murid-murid normal, mereka boleh eja ikut suku kata. T E T L E L K U N G kum. Tapi untuk murid-murid pendengaran, kita tengok dan eja sahaja. Jadi nak ingat tu panjang. Jadi kita mesti selalu eja, eja, eja dan ingat. Baik. Boleh kita sekarang cuba satu lagi cikgu? Okey, satu lagi. Satu lagi perkataan tali leher. Tali leher. Silakan eja. Saya cuba ya cikgu. Okey. T A eh A T A L I. Betul. Tali. Jarak. L E H E
R. Wow. Tali leher. Tali leher. Betul. Pandai Kak Rina. Tali leher. Tali leher. Ejaan tali leher mesti ada jarak sebab dua perkataan. Betul. T-A-L-I-L-E-H-E-R. Tali leher. Okey Kak Rina. Baik cikgu, nampaknya murid-murid dan juga Kak Rina dapat menjawab soalan cikgu. Betul. Jadi berapa agaknya ganjaran yang akan diberikan cikgu? Okey, cikgu bagi dua bintang. Ambil Kak Rina, ambil dua. Okey, Kak Rina tambah lagi untuk cantikkan pakaian ni. Okey, lekatkan pada baju Kak Rina. Okey. Okey, dah cikgu selesai. Kita dah pun dapat ganjaran murid-murid dan kita pun dah faham isyarat serta perkataan dan kita boleh mengejanya. Sekejap lagi, ada lagi aktiviti menarik bersama dengan Cikgu Amira. Jadi jangan ke mana-mana, terus bersama kami dalam Didik TV KPM. Terima kasih murid-murid kerana masih lagi bersama kami dalam Didik TV KPM. Pastinya ketika ini kita dalam slot pendidikan khas Bahasa Isyarat Komunikasi untuk tahun 4 di mana fokus pada hari ini adalah berkenaan dengan tajuk pakaian. Cikgu Amira nak tahu juga apa aktiviti kita sekarang ni cikgu? Okey. Sekarang kita akan teruskan lagi dengan tajuk pakaian. Okey. Sekarang murid-murid dan Kak Rina tengok. Okey, ada pakaian yang sama lagi kan? Yeah. Macam yang kita belajar tadi. Masih ada lima perkataan. Lima pakaian, gambar pakaian. Okey, sekarang kita tengok Kak Rina. Yeah. Kita mahu murid-murid hari ini boleh padankan mana isyarat dan perkataan yang betul. Ni semua kita padankan. Tadi kita buat satu-satu. Yeah. Okay, sekarang kita nak padankan gambar dengan isyarat dan perkataan yang betul. Kak Rina boleh bantu saya? Boleh, okay, cikgu. Boleh bantu. Kita sama-sama tau. Okay. Cikgu akan tunjuk dulu mana gambar yang cikgu mahu. Okay. Cikgu mahu gambar ni. Okey, macam mana isyarat gambar ni Kak Rina? Okey, kalau untuk gambar tu isyaratnya betul. Ni telekung. Okey. Murid-murid tengok betul-betul gambar pakaian ni. Dari atas sampai bawah. Okey, jadi sekarang cikgu akan cari isyarat yang Kak Rina buat. Murid-murid pun cari sama-sama. Okey. Yang ini, ni adalah isyarat yang telekung. Macam sama macam Kak Rina buat. Telekung. Telekung. Betul. Jadi, kita padankan dengan gambar ni. Okey. Isyarat sudah Kak Rina? Ya. Yeah. Sekarang, kita buat ejaan. Perkataan. Telekung. Okay. Kak Rina eja. Cikgu tengok dan cikgu ambil perkataan yang betul. Boleh cikgu? Okay. Saya cuba. T-E-L-E-K-U-N-G. Telekung. Kejap. Cikgu cari dulu mana perkataan yang betul. Cepat cikgu. Saya dah eja tu. Ini dia. Okey. Telekung. Telekung. Jadi sekarang kita padankan dengan gambar isyarat dan perkataan. Okey. Telekung. Betul. Pandai. Okay, kita ada empat lagi gambar. Empat lagi gambar. Okey, cepat. Mana lagi gambar yang cikgu mahu? Okey, ini. Isyaratnya macam mana?
murid-murid yang Kak Rina. Selendang, cikgu. Boleh ikut. Selendang. Kak Rina buat. Selendang. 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 Okey. Okay. Sekarang, biar cikgu ya aja. Boleh, cikgu. Selendang. S-E-L-E-N-D-A-N-G. Yang mana, Kak Rina? Saya dah nampak, cikgu. Yang mana? Yang paling hujung tu selendang. Okey, cikgu tolong Kak Rina ambil. Selendang. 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 Okay. Selendang. Perkataan? Selendang. Selendang. Okey, isyaratnya tadi Kak Rina dah buat dah. Kan? Selendang. Betul. Selendang. Okey, ini. Selendang. Okey, murid-murid mesti tahu. Ini adalah isyarat selendang dan perkataan selendang. Selendang. Okey. Dah dua gambar dah, Kak Rina. Betul, cikgu. Okay, ada lagi sekarang, ada tiga lagi. Kita teruskan dengan yang ini. Warna hitam ni. Apa ni isyarat dia? Blazer. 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 Okey, blazer. Blazer. Samalah dengan isyarat betul, Kak Rina cikgu. Buat. Murid-murid mesti tahu buat isyarat blazer. Blazer. Okey, blazer. Blazer. Okey. Sekarang kita eja Kak Rina. Boleh cikgu. Okay. Kak Rina eja. Murid-murid ikut Kak Rina. Okey, murid-murid kita buat sama-sama. B L A Z E R. Blazer. Betul. Okey, cikgu blazer. Tahu dah, cikgu tahu dah yang mana. Wah, pantas ya cikgu. Ini blazer. Okay. Blazer. Kita padankan dia. Okey. Lagi. Okey. Ada lagi satu, dua. Ada dua, lagi dua gambar. Okey, Kak Rina, dua gambar lagi ni. Yang mana dulu ya? Yang bawah dululah. Okey. Okey, ni gambar apa ya, Kak Rina? Gambar ini ni blouse, cikgu. Blouse. Betul. Cikgu nampak dah. Blouse. Betul lah, cikgu. Okay. Blouse. Blouse. Okay, cikgu tampai kat sini eh. Okey. Okey, sekarang kita eja blouse. Blouse. B B L A U S. S. Blouse. Okey, blouse. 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 Okey, sekarang ada satu lagi Kak Rina. Satu lagi gambar. Satu lagi. Ini gambar apa ni Kak Rina? Itu gambarnya tali leher. Okey, tali. Tali leher. Leher. Tali leher. Okey, cuba Kak Rina eja. Boleh, cikgu. Okey. Eja tali leher. T A L I. Tali jarak L E H E R. Tali leher. Tali leher. Betul ke? Satu lagi gambar tu Kak Rina, tali leher. Betul cikgu. Tu isyarat. Kena dekat sini. Tak salah cikgu. Salah. Betul. Ni tali isyarat leher. Tali leher. Tali leher. Okey. Tali leher. Dan ejaan dia betul ke ejaan ni Kak Rina? Mestilah betul cikgu. Mesti dah betul. Saya eja tadi dengan murid-murid. Murid-murid tengok betul-betul perkataan tali leher. T A L I tali L E H E R leher. Tali leher. Leher. Okey, saya akan padankan. Okey, di sini. Ini adalah tali leher. Okey, Kak Rina dan murid-murid. Semua gambar sudah ada isyarat dan perkataan. Okey. Jadi betul ke salah ni Kak Rina? Kalau tengok semua kita tu tengok dah nombor betul satu. Lah cikgu. Terlekung. Terlekung. Betul. Nombor dua. Blazer. Blazer. Betul. Okey, nombor tiga. Selendang. Okey. Nombor empat. Tali leher. Nombor lima. Blouse. Blouse. Okay, betul blouse. Dah. Okey, sekarang ni.
saya pilih satu perkataan untuk Karina Eja. Boleh, cikgu. Okay. Perkataan selendang. Selendang. Ha, selendang. Selendang. Ha, saya je, cikgu? Ya, betul. Cuma murid-murid. Cuma, sama-sama. S-E-L-E-N-D-A-N-G. Oh, selendang. Betul. Pandai Kak Rina. Selendang. Murid-murid pun mesti tahu tau. Okey, ni semua ejaan yang kita akan eja. Okey, Kak Rina. Boleh ambil lagi dua bintang. Ha, terus ada lagi dua. Ambil semua bintang. Cantik kan baju Kak Rina. Nampaknya murid-murid, kita berjaya dapat cantikkan baju ni dengan semua bintang-bintang yang cikgu bagi. Wah, menariknya cikgu. Ya, betul. Okay. Baik cikgu, hari ini memang sangat menyeronokkan pembelajarannya. Mungkin sebelum berakhir, cikgu boleh berikan kesimpulan secara keseluruhan. Okey, hari ini kita sama-sama sudah belajar tajuk pakaian. Okey, tajuk pakaian ni adalah pakaian harian kita. Selalu kita pakai. Jadi, murid-murid mesti pastikan pakaian yang kita pakai ni bersih, kemas. Okey? Kerana kita akan pakai semua ni untuk pergi sekolah, untuk solat, untuk pergi kerja. Okey? Murid-murid mesti jaga pakaian betul-betul. Okey. Hari minggu basuh kasut, basuh baju supaya pakaian kita bersih dan wangi. Okey, Kak Rina? Baik, cikgu. Memandangkan cikgu dah buat rumusan berkenaan dengan pembelajaran hari ini, pastinya Kak Rina pun nak tahu juga bagaimana hari ini penilaian cikgu untuk yang telah aktiviti Kak Rina jalankan tadi bersama dengan murid-murid. Okey, tadi cikgu dah nilai murid-murid semua dan Kak Rina macam mana isyarat untuk lima perkataan dan ejaan setiap perkataan dan setiap perkataan untuk gambar tersebut. Jadi cikgu dah tahu dah semua murid-murid dan Kak Rina sudah tahu macam mana kita nak padankan mana isyarat dan perkataan yang betul. Baiklah cikgu. Dan pastinya kalau murid-murid di rumah nak buat aktiviti ataupun ulang kaji pelajaran berkenaan topik kita hari ini, bagaimana cikgu? Okey, kita boleh ke portal Delima dan latihan di sumberku KPM. Murid-murid boleh cari di situ sumber-sumber yang berkaitan dengan mata pelajaran. Baiklah. Pastinya murid-murid jangan lupa untuk terus ke portal Delima dan cari di sumberku. Boleh buat ulang kaji dan juga latihan bersama-sama. Ya, baik, kan? Kita nak ucapkan terima kasih kepada Cikgu Amira Huda Muhammad Amir dari Sekolah Kebangsaan Pendidikan Khas Taiping, Taiping Perak. Terima kasih cikgu. Dan terima kasih juga untuk guru jurubahasa isyarat kita pada hari ini, Cikgu Fatimatul Zahra Osman dari Sekolah Kebangsaan Putrajaya Perisi 18-1 Wilayah Persekutuan Putrajaya. Mudah-mudahan hari ini pembelajaran yang telah pun diajar oleh Cikgu Amira ini sama-sama dapat dimanfaatkan oleh murid-murid semua. Jangan ke mana-mana, terus setia bersama kami di Didik TV KPM. Pembelajaran yang menyeronokkan pastinya ada di sini. Jumpa lagi murid-murid. Bye. Cikgu nak menyanyi kan? Ya. Jom. Okay. Jom murid-murid. Nyanyi sama-sama. Pakaikan blazer, ayah riang hatinya, ibu bahagia. Kakak mahu ke majlis, adik ikut bersama. Kakak suka pakai blouse, adik gembira. Nenek dah.
hadiahkan selendang hati meriang. Abang suka belajar kemas bertali leher. Cikgu mahu mengajar agar kamu mahu.